Hamba masih ingat pada tahun 2018 Masa mula-mula masuk Pejabat Esko Pertanian Ayah Cik panggil Kumon Di Rusila Jadi Hamba mari Dan dalam perbincangan Ayah Cik ada mencadangkan beberapa perkara yang kena buat segera. Di antaranya dicadangkan supaya banyak buat rumah ikan yang kita panggil tukung dan juga unjang. Dan dia bertepatan dengan situasi dan permasalahan nelayan. Bila kita turun jumpa dengan orang-orang ke laut di tepi pantai atabu pula kita tanya apa dia masalah beritahu serua tiga jadi ada tiga masalah besar yang nelayan kita maklum dalam pertemuan itu yang pertama laut kita ni tak berapa ada ikan yang kedua, ramai nelayan kita tak ada lesen. Bila tak ada lesen maknanya tak layak dapat allowance sara hidup nelayan. Minyak subsidi pun tak boleh. Dan kalau berlaku apa-apa bencana di laut, tak boleh nak dapat apa-apa bantuan. Dan masalah besar yang ketiga ialah Pencerobohan. Sama ada pencerobohan tu pencerobohan daripada bot nelayan asing yakni ataupun pencerobohan daripada bot pukat tunda. Hak banyaknya hak mari daripada alik okay. tahan. Jadi masalah yang kita kumpulkan bila bertemu dengan nelayan tu masalah sama ada dalam kepala ayah cik ayah cik cadang buat banyak rumah ikan buat unjian buat tukung dan program labu hujan yang pertama bila kita jadi kerajaan ialah di Pantai Rusila. Ayat Cik Turun sendiri ke laut. Ha, dan kita boleh nampak kegembiraan untuk guru kita bila boleh kena angin laut. Yeah. Alhamdulillah tengah satu-satunya negeri yang paling aktif buat rumah ikan. Ambo istilahkan begini je. Alhamdulillah bila satu-satu kawasan Orang kurang Lagu mana kita nak suruh supaya Orang jadi ramah Buat kawasan perumahan lah dok Tak kira lah rumah betul lagu mana Supaya orang mari duduk Dalam konteks ikan Nak suruh dia mari ramah Kita kena buat rumah Dan rumah ikan ni ada dua So kita panggil tukung, kung, so lagi kita panggil unjat. Okay. Unjat ni ada pelapung, ada tali, ada daunnya, ada pemberak, auto oh, unjat. Nah, ha, kos dia tak banyak. Ha, kita waktu bit PT 20000 tu dah boleh labuh berpuluh-puluh unjat ha, dah. Nah, dah so lagi tukung konkrit. Ha, kalau lagi tengok dalam Facebook ambo, dia besar. Saiz dia dalam 17 tan setiap unit tertulang besi saja dalam tukung tu dalam setel lebih untuk setiap unit dan kita buat menggunakan konkrit grade 35 dia sama dengan konkrit uh, grade untuk buat getok maknanya kukuh sebab kita sasarkan biar dia boleh bertahan di dasar laut 50 tahun jadi ada tempat kita labur unja ada tempat kita labur tukung Unja ni ambil istilahkan rumah awam kos rendah Tokong rumah banglo tu. Dah apa jadi double standard? double standard sebab kita target spesies ikan yang berbeza. Ujian ni kita target untuk spesies ikan yang berenang di pertengahan air. Supaya tergiri, selah, kembung, khisi, cencaru dan macam-macam lagi Ha, ni untuk spesies dasar Supaya ikan merah, ikan kapu, ikan tombok, ikan maniabum, Ambo, boleh sebut nama ikan. <coughs> kita sasarkan begini. Dan kita letak daerah maya khususnya dung di ni di antara fokus utama kita. Tadi yang bermaklum, tokong yang pertama, unjian yang pertama kita labuh di rendah. Kurung, bila sejuk yang pertama, dung rendah juga. Kemudian orang-orang ngadu, payuh nak bekibuk sebab nak naik Tarik buk naik atas dayak Tak ada tepat. oh, Dia panggil slipway Kita buat pula slipway Untuk orang duduk dan juga Dan di perairan pula kapah ni Sebenarnya Taman tukung negeri Terengganu Yang terbesar Ada di perairan pula kapah masih lagi dalam dung rurendat. Situ kita labuh hok tukung konkrit, kita labuh tukung daripada pelantang minyak. Ha pelantang minyak ni bila habis minyak, dia potong-potong, buat tokong, kita labuh, dia jadi rumah ikan. Kita labuh tokong daripada paik-paik minyak yang dah di... Ha, uh, Batalkan tauliah dia Dia panggil dinyah tauliah Orang putih panggil decommissioning ha, uh, Dia kita potong, kita catur-catur buat tukung Menggunakan teknologi daripada Jepung Orang Jepung dia guna paik minyak Dia buat tukung yang boleh menarik Kehadiran sutung dengan lobster Udang kara Ada di ...berairan pula kapah... Aa, ...di samping pelbagai jenis tukung... Aa, ...dan tak ada satu pun ...yang nambah-labuh di dunia nambah sendiri... ...dunia habis sebab dunia nambah tak ada laut... <tukung> okay. ...jadi kita bus ini... ...dan Alhamdulillah... Aa, ...tahun 2022... ...berbanding dengan tahun 2023... ...menampakkan peningkatan yang sangat ketara... Uh, pendaratan hasil laut yang direkodkan maknanya hot daftar dilaporkan di LKIN tahun 2022 dalam 33000 metrik ton lebih kurang naik tahun 2023 dia meningkat kepada 46 metrik ton dengan peningkatan kira-kira 39%. Atau uh, biarlah nombor. Uh, kita ni kadang-kadang tak minat sangat dengan nombor-nombor. Kita lebih minat dia duduk, uh, di jeti, di pengkalan, tengok bot-bot nelayan masuk muara. Nampak bot nelayan yang masuk muara tu, banyaknya baluan. Maknanya, parah hai tu dekat-dekat dengan plate nombor. Dan nombor sama sekali tidak mengesyaki mereka curi tukung kita muat atas bot sebab bot tu jadi berat. Berat tu kerana... Alhamdulillah... Rezeki daripada Allah... Jumlah tangkapan yang banyak... Buat balik... Dan kita pun mula berasa semula... Apa yang hilang lama... Ikan selayan... Tiga kilo... Sepuluh ria... Kita rasa semula... Suatu yang dah lama hilang... Dan tukung ni juga sebenarnya... Dia jadi satu peranti... Untuk menhala kak tunduk... Kita labuhkan di kandai-kandai sutung menyebabkan pukat tunda tak boleh mari kacang uh, suatu ketika dulu pukat tunda ni lah masalah yang banyak menjadi mimpi ngeri untuk nelayan kita Bila labuh hujan dengan kokok ke dia uh, ni bukan cerita hak Vietnam lagi hak Vietnam dia bukan pakai pukat tunda dia pakai pukat ganding maknanya dua buah buk pukat ni dia tarik jarak dalam 150 meter dia tarik dua buah tu Kabel dia, hot sekali ada bersatu. Dari pada dasar laut sampai ke atas. Dia kokok habis. Dan bila dia tangkap, Amor pergi sekali, dia lebuk nelayan Vietnam tu dia tangkap, dia bawa, sampai di jeti Meriting, kita pergi tengok, hasil-hasil laut, gerai air, sutuh, comel-comel tu, semua boleh ke dia. Dalam masa yang sama, kazanah laut kita musnah, Kemudian dalam apa tong tempat dia simpan tasir tangkap pen tu situlah hok dia simpan barang-barang makanan yang dia makan. Awak-awak ni dia makan barang eksotik, bewo, ular dia makan lah... <laughs> Jadi hati kering. Bila kita tangkap, dia kena lalu proses perbicaraan. Dan setakat ni tak ada seorang pun di kalangan tekong nelayan asing Vietnam ni yang akan bayar denda. Dia lebih yang leduk dalam jay. buk dia tu kita akan rapah dan kita akan selang balik sebagai tokong. Dan banyak daripada buk-buk rampasan nelayan asing yang ditahan menceroboh perairan Tengganu bersemadi di perairan Dung Rurenda ni khususnya di sekitar Pulau Kapas. Alhamdulillah. Uh, rasa untuk dong rendang ni kita dah buat mungkin kalau kita istilahkan yang terbaik untuk seluruh negeri Terengganu ada dedong rendang kita rasa macam tidak keterlaluan kalau kita kata begitu. Sebab inilah dong yang banyak nelayan kita terutamanya nelayan pantai. Bila kita nak santuni rakyat kita, kita kena tengok rakyat kita duduk mana. Dia panggil sistem penyampaian Barulah sistem penyampaian ni dia akan sabar Kalau kita nak bantu rakyat Kita tak pergi cari rakyat kita duduk mana Dasar kita sebaik mana pun kita buat Dia akan sekat Sebab apa? Kajian kita buat dasar Kemudian ada pegawai-pegawai yang menjadi pelaksana dasar Lepas tu rakyat kita ni adalah kelompok yang menerima manfaat daripada dasar Kalau sistem penyampaian ni tak lancar Dia tidak akan berlaku dasar memberi manfaat kepada rakyat. Dia akan berhenti tengah saja. Ha, kita tak say. Dasar berhenti tengah, rakyat kita cuma dengar aja comel, akhirnya dia tak sapat. Ha. masyarakat tani kita, apa yang masyarakat kita nak, pun kita turun ke bawah. Sebab orang panggil kita nak dengar info direct. Kita tak si info yang dikirim melalui pegawai dan kebanyakan daripada pegawai yang kita warisi ni dia suka beri laporan yang bernada kosmetik. Apa maksud laporan yang bernada kosmetik? Laporan yang kelihatan indah khabar daripada rupa. Dia solek-solek dengan alat kosmetik, nampak comel, mari lapor pada kita. Kita duduk dalam pejabat, bilik ekong, bunyi laporan semua sedap, nyanda, beres. Tak ada masalah. Sedangkan, di bawah masalah pelbagai yang dihadapi oleh rakyat kita. Sebab tu sebagai pemimpin, di samping kita kena dekat dengan Allah, kita kena dekat dengan rakyat kita. Dan jangan letak satu sempadan untuk rakyat menyalurkan maklumat. Sebab kadang-kadang bila maklumat ni tidak tepat, dia akan menjuruskan kepada perancangan tindakan yang tidak tepat. Contohnya masa mula-mula masuk, kita dapat diperuntukkan untuk bekalan air luar bandar sikit negeri Terengganu ni sebab apa sikit? Rupanya kita tengok data di unit perancangan ekonomi negeri menyatakan bahawa hampir keseluruhan rakyat Terengganu sudah dapat bekalan air bersih. Sedangkan hakikatnya di kampung banyak lagi rakyat kita yang tak ada bekalan air bersih. Bukan cerita rumah yang baru buat, rumah yang buat lama pun tak ada bekalan air bersih. Data tu tak tepat menyebabkan peruntukan tak mari kerana kita tidak perlukan lagi peruntukan itu. Itulah pentingnya bagaimana kita dapat maklumat yang betul. Jadi bila rakyat nak menyalurkan maklumat, itulah sebenarnya yang kita perlukan. Kerana maklumat yang betul menjuruskan kita untuk buat perancangan yang betul. Nelayan kita tidak ada lesen. Hampir 30-40 tahun tak ada lesen. Gih ke laut macam secara haram. Minyak subsidi tak boleh. Berlaku apa-apa bencana di laut tak layak nak dapat bantuan bencana. Elaun sara hidup tak boleh. Kita ikhtiar supaya dapat lesen. Negeri Terengganu satu-satunya negeri yang menubuhkan satu jawatan kuasa khas, kita namakan jawatan kuasa khas untuk lesen nelayan. Kerajaan negeri tolong luangkan permohonan bagi rakyat kita. Alhamdulillah 2019 kita buat tindakan 2020 semua selesai nak bagi masa tu musim covid PKP tak boleh nak buat majlis nak buat perhimpunan tak boleh kita buat secara pandu lalu macam orang nak beli ha, makanan segera suatu ketika dulu lalu dengan kereta ha, cakap je lepas tu ambil ha, kita buat cara pandu lalu melayan kita hampir 700 orang selesai terima lesen kita tengok satu-satu petani kita bila kita turun ke bawah apa masalah dia saya mula-mula menjangka masyarakat tani Terengganu ni bila kita turun mungkin hok mari dalam majlis-majlis yang melebatkan program-program petani eh. Kalau hok paling muda pun kita rasa akhir 40-an. Ha, lepas tu hok lama tu mungkin kelas-kelas hok naik kereta api boleh separuh tambang dah. Maknanya warga emas. Tapi bila kita turun ke bawah, realiti dan hakikatnya dok gitu. Lama di kalangan yang mari ni ialah anak-anak muda yang berumur 20-an. Dah sangat menarik kerana lama anak-anak muda yang mari yang nak menjadikan pertanian sebagai satu kerjaya ni kalau ada pendidikan, ada CJ, ada ijazah. Cuma bila dia mari, kita kena pasti. Apa masalah? Yang pertama, tapak tak ada. Memang tak ada tanah. Keazaman, cita-cita, semangat ada dah. Nak buat, tak ada tanah. Yang kedua, dana. Tak ada piti. Ha, dan yang ketiga Sikit sebanyak bantuan Dari segi teknikal dan kemahiran Maka kita kena selesa Masalah-masalah rakyat kita ni Langkah demi langkah Mengikut turutan masalah Tak ada tapak Macam mana kita nak permudahkan Di tengah ni kalau untuk aktiviti pertanian Konten Tanah-tanah kerajaan kita boleh mohon secara LMS. Tadi masa jalan tadi ada sahabat kita tanya, ha, tepi ni dia kata tanah rizak sungai, nak buat lagu mana? Tak apa, kadang untuk tanaman kontan, tanah lah. Ha, mohon LMS daripada jabat tanah, tanah. Kalau untuk tanaman kekal, kita perlukan hak milik. Dari segi dana, bank ada banyak tawar macam-macam bentuk dana, pinjaman. Tapi bank ni dia nak banyak ketah dokumen tu dokumen ni penyata tu penyata ni kalau anak-anak kita ada adik, adik kita hok baru habis ngaji dokumen-dokumen yang diperlukan tu tak cukup maknanya dana-dana yang ada di bank tu tidak mampu dimanfaatkan maka kerajaan negeri buat skim bantuan modal tani kita salur sehingga 5 juta setahun dan kita beri pinjaman mudah patuh syariah tanpa faedah. Pinjam RM1, bayar RM1. Tiada cah tersembunyi. Dan tak perlu sebarang dokumen. Yang pentingnya, bila pegawai kita turun, boleh tunjuk, ni tempat Ambo nak buat kerja. Kalau kata nak buat kolam ikan, Hok ni tanah nak gali kolam. Tanah ada dah, cuma pitih nak gali kolam tak ada. Nak pegang lembu, ni tempat Ambo nak buat kandang lembu. Nak nanan, ni tempat nak buat nanan. Dan Alhamdulillah sudah ada ratusan daripada rakyat kita yang berjaya daripada dana skim bantuan modal tani. Buat projek-projek pertanian kena pula bencana. Ada yang kena banjir, ada yang kena ribut. Ada ikan dalam sangka, mampu secara beramah-ramah. Ada yang kena serangan hidup palia, ada kena wabak penyakit. Nengung kita. Tengok-tengok kerajaan pusat masa tu cuma ada tabung bencana untuk padi saja. Hak lain-lain tak ada belaka. Lagu mana nelayan kita hak buat selan laut, hak Pegang ikan, mampu ikan dalam sangka. Hak lembu kena makan rima. Hak lembu kena wabak penyakit. Lagu mana pula ni? Maka kerajaan negeri buat tabung bencana pertanian negeri Terengganu. Dan Terengganu satu-satunya negeri yang ada tabung bencana pertanian sendiri. Untuk kita bantu rakyat kita. Memang kita hanya mampu beri dalam bentuk ganti rugi. Saya pergi ke Indonesia. Orang Indonesia kata, Pak, kami di sini ganti untung. Saya tanya, bagaimana ganti untung? Dia kata, kalau ruginya 100, diganti 110. Maknanya lepas ganti, jadi untung. Kita di tengah kita tak mampu ganti untung. Mungkin dia rugi 10,000, kita ganti 2,000. Lepas ganti, masih rugi. Cuma sekurang-kurangnya, kita membantu untuk rakyat kita bangun kembali. Ha, bangun beli semula modal semua sekali untuk nak bangkit dan bertanam kembali. Mana kita tak lock bila rakyat kita ni jatuh, ha, kita lock dah jatuh, rebus itu, ha, kok lah, Mesti kita bantu untuk mereka bangun kembali Dan setakat ni Alhamdulillah kita tengok Orang Terengganu sebenarnya ada daya tahan yang sangat tinggi Uh, orang Terengganu -tengah kita ni sebenarnya orang yang ada semangat dan kesungguhan yang tinggi. Cuma kerajaan kena batu-batu sikit je. Uh, batu sikit tengok ruang-ruang mana yang ada ha, uh, sungut tak sungut tak rakyat kita kita dapatkan ha, uh, terus daripada bawah dan kita ambil langkah-langkah yang tepat dan memang kaedah Rusuf pun ajar kita orang rendah cukup mahir ha, uh, tak boleh buat semua perkara kita jangan tinggal semua perkara tidak ada orang yang boleh buat semua perkara doktor pun bila buat operation, buat rawatan, tidak ada doktor yang boleh jamin 100%. Kalau ada doktor yang boleh jamin rawatan dia ni, pasti sembuh 100%, doktor tu ada masalah mental. Dia mesti ada reserve juga. Sama macam kerja kita. Tak boleh buat semua perkara dengan bidang kuasa kita yang agak terhad, maka kita jangan tinggal semua perkara. Macam dalam contoh isu padi dan beras. Kita nama isu padi dan beras ni. Padi dan beras semuanya berada di bawah bidang kuasa persekutuan. Tapi kerajaan negeri kerja bersungguh-sungguh untuk meningkatkan pengeluaran beras negeri kita. Kuasa duduk di orang. Kita buat kerja. Setakat ni negeri Tengganu dari segi pengeluaran orang panggil hak teh dalam satu hektar. Kita sebenarnya duduk nombor dua dalam Malaysia purata pengeluaran padi tengah ni, dari segi berat metrik tan per hektar 5.2 metrik tan per hektar ni nombor dua dalam Malaysia. Yang paling tinggi ialah 5.6 metrik tan per hektar. Beza dalam 0.4 je. Maknanya dot dot dari segi pengeluaran kita. Usaha kita nak meningkatkan dengan kita naik sistem saliran dan pengairan, jalan ladang, tambah kesuburan tanah, padi kita meningkat tapi akhirnya beras tempatan tak ada. <tuh>. Ha adanya ialah beras import. Sebab apa jadi gini? Sebab apa jadi beras tempat tak ada Kalau ada beras import Sebab beras tempatan ni dia ada harga Kawalan dia Mesti jual RM2.60 sekilo Jadi bila Pengilang-pengilang memproses beras dia tak mampu nak jual dengan harga RM2.60 sekilo dia nak jual RM3.8 RM4 maka dia tukar jadi beras import kerana beras import ni dia tidak ada harga kawalan dia boleh jual semahal mana kalau ada orang nak beli <coughs> sebab itulah dalam negara kita bila kartel menguasai maka hak tepatan akhirnya nyama jadi beras import dan kita pun beli beras import yang sebenarnya beras import tu kalau dalam konteks Terengganu padi dia mari daripada kawasan jelapan padi Aida Ketara di besuk kita je bukan kata mari daripada negara luar kita pergi ke Kamera Highland orang marian suka juga dok pergi beli jagung di Kamera Highland cuba kita tengok di Kamera Highland ada tak ladang jagung dia cari di kamera hilang, masuk ladang, keluar ladang, jumpa tak jagung. Jawabnya di kamera hilang, kita tak akan jumpa ladang jagung. Dah orang ya, pakat pergi beli jagung di kamera hilang, jagung alo ketitim harian sebenarnya naik ke kamera hilang. Sohonya kita pergi beli jagung di kamera hilang, balik bibit dua-dua belah tangan. Tak khabar bahawa jagung maria kita mari kita jatuh. Kita naik kamera hilang, kita beli vitato, harga RM20 lebih sekilo. Dia tak tu mari mana. Ubi kledek daripada besuk dan setiu yang dia hantar ke kamera highlight. Cuma masa besuk dengan setiu, kita panggil kledek. Harga dia dalam RM2, RM3. Naik kamera highlight, bila dia jadi Vita dia jadi RM20. Benda main kat kita je. Banyak lagi kalau kita nak cerita. Aset-aset huh? negeri kita yang bila di luar, dia jadikan ilah dia tinggi dan orang kita berbangga. Ha, sebenarnya dia mari daripada belakang rumah kita, mari daripada daerah sebelah dengan kita. Ha, tembikar kita daripada TKPN Serati Marang tu di antara tempat pengeluaran utama. Sehingga di tengah nu, ni dari segi cukup kadar sara diri buah timun Cina kita, buah tembikar kita 300%. Mana kita makan sutih, ada tiga utih lagi lebih. Hak kita tak perlukan sebab tu kita boleh hantar ke seluruh negara. Ikan di Terengganu di antara ikan yang mendapat permintaan paling tinggi dalam Malaysia termasuk di negara jiran Singapura berbanding dengan ikan daripada pantai barat. Sebab apa? Orang menganggap bahawa laut kita ni, laut China Selatan, laut terbuka ni laut yang bebas daripada pencemaran. ...menyebabkan hasil laut dia jadi rebutan... ...berbanding dengan laut patah barat, ...dia laut tertutup gitu... ...laluan utama kapal... ...yang dianggap telah tercemar... ...maka orang-orang yang mementingkan... ...dari segi keselamatan makannya... ...dia lebih utama ke hok patah timur kita... ...dan ikan kita ikan... ...segar... ...alhamdulillah... ...nampak peningkatan secara... ...secara... ...constant dia panggil... ...peningkatan... ...secara berperingkat ...yang sangat... menggembirakan kita... ...rezeki kurniaan Allah dan bukan cuma bila pergi ke pengkalan-pengkalan nelayan lah jumpa dengan petani kita pesan sama uh, kita manusia berusaha rezeki ni bukan mari daripada manusia rezeki dia mari daripada yang Maha pemberi rezeki sebab tu dalam kita cari rezeki jangan sekali-kali kita lupa kepada tuan punya rezeki lah kepada tuan punya rezeki uh, supaya rezeki yang kita dapat ni rezeki yang berkat dan bila berkat di antara tandanya, yang pertama mencukupi, yang kedua dia berpanjangan, kemudian yang ketiga anak-anak kita yang kita beri makan hasil daripada rezeki yang berkat, insyaAllah belajar berjaya, terjaga akhlak dia, keluarga kita jadi keluarga yang penuh dengan mawaddah dan rahmah. Jadi kita nak supaya rakyat Terengganu ni bukan hanya mikir soal pembangunan fizikal tapi dalam masa yang sama kita nak dialah pembangunan ni pembangunan yang boleh bawa kita sehingga kepada kehidupan selepas mati. Kita mesti faham pembangunan bukan dengan makna buat bangunan tapi pembangunan dengan makna kita buat apa yang diperlukan oleh rakyat kita walaupun pembangunan itu akhirnya kita selan dalam laut yang jadi rumah ikan dan rakyat kita menikmati hasil dia tak ada janji dengan pengusi dalam 11.3 sebab pengusi kata jauh lagi nak pilihan raya jadi kalau siapa musim pilihan raya tu kita kita pergi rapat jilah bila jauh lagi daripada pilihan raya kita jangan laju sangat takut tak dan nafah kita selo-selo dulu terima kasih banyak kepada semua adik-kakak kita daripada Dorrenda dan insya-Allah tepat ni kita mari semua banyak lagi tahun ni insyaAllah... Rasanya paling lewat pun dalam sekitar bulan lapan kita akan uh, start semula program uh, labuh tukung kita dan tentu sekali daerah Ramadhan Maria di antara lokasi yang akan kita sampai insyaAllah. Ha, uh, doa kita mudah-mudahan Allah menjadikan tengah ini sebuah negeri baldatun tayyibah wa rabbun ghafur. bumi yang baik yang mendapat keampunan daripada Allah subhanahuwataala Sekadar itu saja. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.